Dakong balik aw. Gerah dak wak terogo. Masa masa ini pengoga sina agak short. Oke. Okay. Balik tunggu setengah minit apa? Bu aku mengut bos. Ya kau dia. Coba dengan mata. Oh, aku juga. Ah, jangan main teh bos ingat. Kenapa? Main teh? Wuhui. Kedeku. Hmm? Kok main teh? Oh, eh. Hmm. Kerta. Walau gini ke boku. No? Gimana? Gere. Takut ini belum masuk sehingga. Dia sekilin. Oh, lu pas sama guru? Wah, aku lebih sini apa-apa tuh. Nampak ya. Ha? Di tistinga ning kawat guru ning kahoya. Sambaan rah. Begitu was. Wenai cinso guys ngati komik guys. Itu otomatis. Oh.
Sundang Tord. May glubas, uy. Ito eh, siksi kayo mong kuano? Muna yung mong busing. Inay ra, dua kabuksin so. Sama po, dua. Sa lagi kabuk eh. May nama sa mga log. Inay ra. Tarko, kay putlon ko to, Tork. Ano? Ito ka. Grabe. Kuwa. Ano ni ko tro?